Okey, kegusaran aku terhadap buku ni ada satu. Aku risau orang yang baca buku Mendewasa dengan Luka ni, macam mana orang baca buku-buku healing, mereka akan rasa macam mereka mendewasa dengan luka tanpa berjumpa pakar untuk pakar sahkan yang mereka ni ada sakit mental dan sebagainya. Ataupun mereka ni terluka emosi dan sebagainya. Okey, itu yang aku risau. Jadi jangan sekadar baca buku Mendewasa dengan Luka, lepas tu hang baca 5 kisah yang ada ni, hang terus assume, akulah orang yang mendewasa dengan luka tu. Tanpa berjumpa dengan pakar. Benda ni diulang banyak kali oleh penulis, jumpa pakar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada semua. Kalau berperasan waktu aku tengah bedah buku Mendewasa dengan Luka, dekat bahagian last sekali aku ada satu kegusaran berkenaan dengan buku Mendewasa dengan Luka ataupun buku-buku healing yang waktu PBAKL 2023 itu memang banyaklah di pasaran. Tapi kalau untuk buku Mendewasa dengan Luka, aku kaitkan dengan beberapa buku healing yang aku baca sebelum tu. Contohnya macam buku tentang pergi, buku depresi, Aiman Bana tulis. Dan yang buku ketiga, buku Langit Mendung Kahirah yang ditulis oleh beberapa orang, antaranya adalah Nik Nur Humaira. Okay. Dan buku Mendewasa dengan Luka. Kalau kita relate baliklah ketiga-tiga buku ataupun 4 buku tu kita relate balik. Satu kegusaran aku adalah bila ada orang baca buku keempat-empat buku tu ataupun buku Mendewasa dengan Luka sahaja, mereka macam miss out the point yang buku-buku ni dia tidak menggantikan terapi sesi ataupun kita kata terapi session, sesi terapi. Buku-buku ni yang 4 ni ataupun buku-buku healing yang lain, dia tidak menggantikan terapi session dengan pakar. Dekat dalam buku Mendewasa dengan Luka tu diulang banyak kali. Jumpa pakar, jumpa pakar, jumpa pakar. Dia cakap banyak kali. Jumpa pakar. Dan dia kata buku tu tidak menggantikan terapi session dengan pakar. Kalau kita betul-betul ada masalah jiwa ke, masalah emosi ke, kita ada kekontangan emosi ke, ataupun kita ada masalah mental, buku-buku ni tak cukup untuk bawa healing tu. Tapi yang itulah kegusaran aku bila kita kata berlambaknya buku-buku healing ni di pasaran dan orang-orang yang tak didiagnose mempunyai masalah mental, mempunyai masalah jiwa, mempunyai masalah emosi, mereka ni semua consider diri mereka ni, okey, aku ni tersakiti. Akulah yang mendewasa dengan luka. Akulah yang terluka emosi. Akulah yang diabaikan emosi. Akulah yang kontang emosinya disebabkan generasi sebelum ni mak opak aku buat kat aku ke dan sebagainya. Dan mereka assume benda tu. Tu satu masalah. Mereka assume. Dan kemudian mereka tak teruskan sangkaan mereka tu dengan berjumpa dengan doktor, dengan pakar, supaya doktor dan pakar boleh confirmkan diagnosis, boleh kata okey betul hang ada masalah mental, hang ada masalah jiwa, hang ada masalah emosi. Mereka hanya berhenti setakat sangkaan. Mungkinlah mereka bermula dengan mereka baca buku ataupun mereka mula dengan sangkaan tu sendiri, mereka baca buku dan mereka confirm, okey, akulah yang mendewasa dengan luka. Kemudian mereka tak jumpa dengan doktor. Dan sebenarnya bukan penulis punca kepada mereka sangka tu. Bukan. Sebenarnya penulis dah ulang banyak kali dekat dalam buku tu sendiri. Abang kata jumpa pakar. Tapi mereka abaikan benda-benda tu. Mereka abaikan suggestion penulis. Yang mereka terima adalah, aku mendewasa dengan luka. Aku tersakiti. Itulah masalah dia. Jadi aku at one point aku akan blame. Aku akan menyalahkan buku-buku yang tak ajak untuk jumpa pakar. Hanya duk mendayu-dayu, tulis, pujuk, rayu apa semua, duk bawa kepada terma sembuh dengan cara yang tak sihat. Tapi on another point, aku rasa macam kita tak boleh nak salahkan buku tu sendiri semata-mata, tapi aku nak salahkan pembaca. Tolonglah tengok, tolonglah baca bila penulis bagi disclaimer berkali-kali dekat dalam buku. Bila penulis suruh jumpa pakar, ambillah nasihat tu, pergilah jumpa pakar. Pasal apa nak kena abaikan nasihat yang penting tu? Instead hampa just ambil, aku kontak emosi, that's it. Benda tu tak best lah. Maksudnya penulis dia tak ambil benda tu secara holistik. Nasihat tu dia tak ambil secara holistik. Dia selektif dalam ambil nasihat. Kemudian dia assume diri dia sakit. Tak pergi jumpa doktor, tak pergi jumpa pakar. Yang itulah antara kegusaran aku. Bukan untuk buku Mendewasa dengan Luka saja yang ditulis oleh Aiman Psikologi, tapi kegusaran aku ni terpakai untuk semua buku healing dan semua pembaca buku healing.
Okey, aku harap aku menjelaskan poin aku dengan baik dalam video kali ini. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.